Swamijaya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kami nak kongsi mengenai penerangan ringkas mengenai mesin proses ayam. Mesin cabut bulu ayam mempunyai beberapa jenis kapasiti. Jadi usahawan boleh memilih kapasiti berapa ekor ayam yang ingin diproses mengikut keperluan usahawan. Usahawan boleh jidik di website rasmi kami di kedai mesinmakan.com untuk maklumat lanjut. Untuk mesin potong ayam digunakan untuk memotong daging ayam ke beberapa bahagian. Mesin potong ayam ini amat memudahkan dan memotong daging ayam dengan cepat berbanding manual. Mesin merenik pula mampu untuk sebatikan daging ataupun ayam dengan bahan-bahan yang diperap ataupun bahan rempah. Asal yang diambil untuk sebatikan bahan perapan boleh ditetapkan mengikut kemahuan usahawan. Mesin vacuum sealer pula mampu untuk membuang angin dalam plastik pembungkusan produk. Kebanyakan usahawan yang membeli mesin ini adalah usahawan ayam, usahawan keropok lego. Okey, untuk sebarang pertanyaan, usahawan boleh layari laman web kami di kedai mesinmakanan.com dan boleh direct call ataupun WhatsApp di nombor yang disertakan.